Salam sejahtera. Kita akan belajar subtajuk yang baru di bawah bab yang ketiga, fenomena cuaca dan iklim. Dan subtajuk untuk kali ini adalah fenomena cuaca dan iklim dunia. Fenomena cuaca dan iklim dunia, banjir, kemarau, dan taufan. Baiklah, kita akan lihat banjir. Banjir ditakrifkan sebagai suatu keadaan limpahan air atau kenaikan air melebihi tebing sungai kepada saliran seperti longkang, parit, tasik, atau laut ke kawasan sekitar, terutama kawasan tanah yang lebih rendah. Di Malaysia, banjir sering berlaku semasa monsun timur laut antara bulan November hingga Mac, karena pada masa ini kadar hujan turun adalah lebih tinggi. Negeri-negeri pantai timur semenanjung Malaysia seperti Kelantan, Terengganu, dan Pahang ketika ini sering dilanda banjir karena kawasan ini terdedah dan dipengaruhi tiupan angin monsun timur laut. Raja 3.6 adalah punca-punca banjir. Yang pertama, saliran atau longkang sempit dan tersumbat. Seterusnya, kejadian air pasang perbani menyebabkan air melimpah ke daratan. Keadaan ini berlaku apabila limpahan air sungai karena hujan lebat akan bertembung dengan limpahan air karena berlakunya pasang, menyebabkan pertemuan ini menyebabkan kejadian limpahan air yang begitu banyak. Seterusnya, kekurangan kawasan tadahan air. Seterusnya, sungai cetek dan sempit tidak dapat menampung air hujan. Air hujan lebat yang berterusan, permukaan tanah berturap menyebabkan air tidak dapat diserap ke dalam tanah dan larian air permukaan bertambah. Dan yang terakhir, pembinaan dan pembangunan pesat yang tidak terancang. Kesan-kesan banjir: berlakunya pencemaran air dari lumpur. Yang kedua, penyakit bawaan air seperti taun, kolera, dan cerit-birit. Aktiviti harian dan kegiatan ekonomi terjejas. Yang keempat, nyawa manusia terancam. Yang kelima, aktiviti aquakultur mengalami kerugian besar. Yang keenam, sistem pengangkutan terjejas seperti jalan darat termasuk rel kereta api, komuter, IRL, dan lapangan terbang akan tenggelam oleh air. Seterusnya, perusakan harta benda dan infrastruktur. Dan yang terakhir, kegiatan pertanian dan peternakan terjejas. Baiklah, langkah-langkah untuk mengawal banjir. Kawalan banjir merujuk kepada semua kaedah yang digunakan untuk mengurangkan kejadian banjir. Berbagai langkah boleh dilakukan untuk mengawal banjir seperti berikut. Yang pertama, menguatkuasakan undang-undang berkaitan alam sekitar seperti mengenakan denda kepada pembalakan haram melalui Akta Perhutanan Negara 1984, Pindaan 1993. Yang kedua, mendalamkan dasar sungai untuk menampung kuantiti air yang banyak. Yang ketiga, memperbaiki sistem saliran dan perparitan supaya aliran air lancar. Yang keempat, mengadakan kampanye kesadaran alam sekitar seperti kampanye Cintai Sungai Kita, dan memperkenalkan pendidikan alam sekitar kepada masyarakat melalui media massa dan institusi pendidikan. Dan yang terakhir, terowong, jalan raya, dan pengurusan air banjir smart dibina untuk mengalirkan air dengan kuantiti yang banyak dan cepat ke kolam takungan banjir. Baiklah, untuk kelas kita kali ini cukup sampai di sini. Kita jumpa lagi dalam kelas yang akan datang.